Kita masuk pada lab activity kedua. Jadi untuk lab activity kedua ni kita akan ukur perintang. Jadi kalau kita lihat pada perintang yang saya tunjukkan di sini, adalah perintang gelang-gelang asas, iaitu perintang 4 gelang. Okay, jadi kalau kita tengok pada gelang pertama tu, yang kita labelkan sebagai A, gelang kedua B, gelang ketiga C, gelang ketiga D. Jadi kalau untuk mendapatkan nilai rintangan ni, jadi kita gabungkan A dan B, gabung saja, bukannya kali. A, B kali 10 kuasa C tambah tolak D peratus. Jadi kalau kita tengok pada gelung pertama ni adalah warna coklat. Okay, gelung kedua warna hitam. Gelung ketiga warna merah. Dan gelung keempat warna emas. Dan kalau kita lihat dia punya nilai warna hitam membawa nilai 1, warna coklat membawa nilai 1, warna hitam membawa nilai 0, warna merah membawa nilai 2, dan gold membawa nilai toleran sebanyak 5%. Okey, dan kalau kita gabungkan antara kita punya perkali ni, A, B kita adalah A kita adalah 1, B kita adalah 0, jadi 10 lah. 1 dan 0 10, bukan 1 kali 0, 1 kali 0 dapat 0. 1 kali 0 10 dikali dengan 10 kuasa 2 tambah tolak 5%. Jadi itu adalah dia punya nilai julat perintang kita lah. Jadi kalau kita tengok kepada nilai yang sepatutnya ada, okey. Jadi kalau kita pergi pada 100% di sini, 100%, kita akan dapat nilai, kalau di sini 10 kali 10 kuasa 2 tambah tolak 5%, ni lebih kurang 1000 ya. Nilai 1000 dengan toleran sebanyak 5%. Jadi 100% tambah 5% dapatlah 105%. 100 tolak 5% dapatlah 95%. 100 ya. Jadi pada 100% nilai dia adalah 1000. Pada 105 kalau kita kalikan, kita akan dapat 1050. Dan pada 95% kita akan dapat nilai 950 ohm. Jadi nilai julat kita antara 950 hingga 1050. Jadi kalau kita tengok pada kita punya lab activity 2 tu, apa yang ditulis sebagai rated value kita adalah 1000 1000 ohm lah. Jadi ohmmeter position kita tak buat lagi, measurement value pun belum buat lagi. Jadi kita tengok kepada kita punya multimeter ni semula ya. Kita tengok pada kita punya multimeter. Kita akan tengok, lihat ini kembali. Kalau kita tengok kita punya julat, okey, kita punya julat ataupun skala kita punya multimeter ni, ohmmeter ni. Okey, kalau kita lihat yang di sini, dia ada skala. Okey, ni ohmmeter ohm. Jadi kita nak baca yang atas ni, warna biru ni. Dan ni ada cermin ni, cerminnya untuk mengelakkan parallax error. Bawah je yang baca dululah.
So, untuk ohmmeter kita akan baca hanya di bahagian atas, di mana bahagian belah kanan merujuk pada nilai kosong, bahagian sebelah kiri merujuk pada nilai bacaan kita tadi. Jadi kalau kita tengok skala ni daripada kosong ni kita panggil full scale, kosong sampailah infinity. Jadi kalau katalah kita nak baca tadi pada 1000, kalau kita pakai kali 1, jadi jarum tu akan berada di kawasan sini. Jadi bacaan ini bacaan yang paling dan hujung, jadi tidak begitu efektif lah. Jadi kalau boleh kita nak gunakan pada full scale ni pada semaksimum yang boleh. Jadi kalau kita nak ambil, mungkin kita ambil daripada full scale sampailah 50. Itu yang paling sesuai lah. Jadi kalau kita tengok kepada kita punya di skala ni semula. Okey, dan kita lihat pada kita punya ini di bawah ni. Okey, jadi kali 1. Contohnya katalah kali 1 sini, katalah kita nak ambil ni sampai 50 saja, 20 kali 1. Paling efektif kita akan buat lebih kurang antara 0 sampai 20 ohm. Jadi kalau kali 10, 0 sampai 200 ohm lah. Jadi 20 kali 10 dapatlah 200. Jadi kalau kali 100, 0 sampai 20 kali 100 dapatlah dalam sampai 2000 ohm. Jadi kita nak uji satu persatu. Tapi sebelum tu, kalau kita nak buat pengujian, okey, katalah kita ambil pada skala ni kali 1, apa yang kita perlu buat mula-mula adalah kita buat 0 ohm adjustment. Okey, kita lekatkan, kita adjust sampai dapat 0. Okey, kemudian kita masukkan perintang antara dua ni lah. Okey, ni untuk memudahkan saya. Jadi saya akan masukkan nilai perintang di sini. Okey. Jadi ni yang kita dah buat ujian. Gini Dan kalau saya zoomkan semula, kita lihat di sini. Okey. Ni kita punya sambungan tadi. Jadi kalau kita lihat di sini, skala ni kosong. Sekarang bacaan ni adalah pada 1K, nampak ni 1K. Jadi 1K dikali dengan berapa? Perkali ni adalah kali dengan ni dikalikan dengan 1. Jadi 1K kali 1 dapatlah 1K. Tetapi kita nak ambil pada yang hampir pada full scale. Okay, jadi saya buka ni semula. Saya buka ni, saya putuskan. Kita tukar dia punya skala. Okey, kita tukar skala. Jadi kalau tukar skala, jadi kita akan ambil yang paling hampir Jadi kita kalikan dengan 10 di sini. Tapi sebelum tu kita buat 0 ohm adjustment. Ni penting Setiap kali tukar scale. Jadi kalau kita masukkan semula kita punya nilai perintang ni tadi. Ini sebagai contoh saja. Okey, bacaan dia ni. Dan kalau saya zoomkan, kalau kita tengok di sini kita punya skala. Sekarang ni adalah kali 10 Jadi bacaan kosong di sini. Sekarang ni jarum kita adalah pada 100. Jadi dan jarum ni lah yang awak kena lukis nanti pada lab activity kedua. Position di mana Jadi katalah kita ambil dah ni. Jadi kosong. Bacaan ni pada bacaan bukan baca di bawah bukan dibaca di bawah. Bahasa bawah ni adalah VA. VA ni adalah untuk arus dan juga voltan. Atas ni ohm untuk nilai rintangan. Jadi nilai kita adalah 100. 100 kali dengan perkali kita yang di bawah tadi adalah 10. Jadi 100 kali 10 dapatlah 1000. Dapat benda yang sama sebenarnya. Tak ada beza pun. Okey. Jadi kita punya bacaan ni adalah okey. Ni 10.
dikalikan dengan 100 ni dapatlah 1000. Benda yang sama benda yang sama. Dan kalau kita nak lebih elok, kita nak jadi dia pada yang full scale ni, kita akan tukar skala ni balik. Saya tukar balik. Okey. Saya buat zero ohm adjustment. Saya shortkan. Okey, dan saya adjust semula. Okey, ni pada kali 100. Dan kita lihat semula pada dia punya position. Okey. Sekali lagi, tunjuk yang ni. Kita shortkan untuk dapatkan dia punya zero ohm adjustment. Kita adjust lah supaya dapat kosong. Okey, kemudian kita buat bacaan. Okey, di sini kalau kita lihat pada yang di sini, kita tengok bahawa kita punya perkali di bawah ni, kali kita yang di bawah ni adalah pada kali, ini di bawah ni adalah pada kali 100. Okey, dan kita tengok bacaan kita sekarang ni berapa. Jadi kita tengok bacaan kita. Okey, ni yang kita dah sambung tadi. Dia mungkin ada sikit mungkin ada error sikit, tak apalah, kita ambil contoh saja. Okey, jadi awak tengok di sini dan kita tengok di sini bahawa bacaan sekarang berapa? Okey, kalau kita lihat di sini, ini bacaan dia adalah pada 0, inilah pada 10 tapi dia belum sampai 10. Jadi 5, 6, 7, 8, 9. Ini 990 lebih kurang pada 980. Jadi bacaan ini lebih kurang pada 9.8. Kalau katalah kita baca ni 0, ni 10. Bacaan ini lebih kurang pada 9, ni pada 9, ni 9.5, ni lebih kurang pada 9.8. Jadi kita punya bacaan di sini. Okey. Jadi kalau kita tengok bacaan ni, katalah kita ambil pada 9.8 dan kita punya perkali di bawah ni adalah pada perkali 100. Okey. Dan itu 9.8 dan perkali dia adalah 100. Jadi kalau kita tengok kepada kita yang kita punya ini, kita punya bacaan kita tadi Okey, jadi emitter position lebih kurang pada 9.8. Multiplier adalah kali 100 tadi. Okey, jadi measurement value lebih kurang pada 980 ohm. Jadi untuk yang ini adalah yang paling tepat lah. Jadi error kena kira sendirilah error ni apa. Yang ini sebagai contoh sajalah. Bukan yang sebenar. Jadi apa yang awak kena buat sekarang adalah untuk mengambil nilai-nilai yang lain. Okey. Jadi sebagai contoh, kita akan ambil beberapa nilai perintang. Jadi nilai-nilai inilah yang awak kena masukkan dekat kita punya latihan Dan untuk ingatan bahawa setiap position kita punya jarum tu awak kena lukis semula di mana dia punya position. Okey, jadi untuk yang pertama apa yang awak nak kena buat ni adalah perintah yang pertama yang kita nak masukkan dalam jadual. Okey, di mana kalau kita lihat di sini semula. Okey, saya zoomkan supaya awak lebih jelas lah berapa dia punya nilai.
Jadi nilai yang perlu ambil bacaan ni lah yang ni. Okey. Jadi itu warna apa? Awak tengoklah warna apa. Okey. Okey. Jadi pada gelung pertama, yang ni tengok warna apa A warna apa, B warna apa, C warna apa, D warna apa. Okey. Dan ni kalau kita lihat ni dalam julat K, dalam julat kilo ohm. Okey. Ni ada perkali pertama, perkali kedua, perkali ketiga dan juga D dia punya tolerance. Okey. Jadi benda yang sama kita tengok ataupun kita ambil. Okey. Dan dalam julat kilo ohm, jadi saya akan tunjukkan berapakah dia punya setting. Okey. Jadi kita akan tengok benda yang hampir sama. Okey, sebab dalam unit kilo ohm saya masih gunakan nilai yang sama, iaitu pada julat inilah. Julat ni masih julat kali 100. Jadi saya buat pelarasan semula. Okey, masih kosong, betul. Jadi kita sambungkan kita punya perintang. Inilah untuk contoh pertama. Jadi ni kita punya perintang yang saya dah sambungkan. Okey. Dan bacaan yang kita dapat adalah bacaan yang ini. Okey. Okey, ini bacaan yang kita dapat pada ni bacaan yang kita dapat. Jadi sekarang awak baca bacaan ni berapa Bacaan ni berapa, kemudian kalikan dengan perkali kita tadi. Kali kita tadi adalah pada kali 100. Dapatlah dia punya nilai bacaan ni. Jadi daripada nilai bacaan ni awak boleh agaklah nombor tadi tu yang gelung pertama tu nilai apa. Okey. Okey, jadi itulah untuk contoh yang pertama. Okey, yang ini awak kena lukis balik Dia punya gelung ni, dia punya dia punya kita panggil sebagai jarum ni. Position jarum ni tolong lukis semula di dalam awak punya report, dalam awak punya amali tadilah. Lukis semula. Jadi kita beralih pada yang lain pula. Okey, perintang yang lain, konsep yang sama. Jadi kalau kita lihat kita ada 3 perintang. Jadi inilah perintang yang kedua. Okey, ini adalah perintah yang kedua. Yang perintah ni agak tricky sikit. Okey. Inilah perintah yang kedua. Jadi kalau kita lihat perintah kedua ni, okey.
Jadi kalau kita tengok perintah yang kedua ini, bezanya adalah dia punya nilai yang kita panggil sebagai nilai gelung ketiga. Okey. Jadi kita catat dulu. Gelung pertama warna apa? Dalam ni gelung pertama warna merah, gelung kedua warna apa? Daripada warna ni boleh tengoklah dia warna apa. Dan saya cuba fokuskan di sini. Okey. Ni warna apa? Okey. Gelung pertama warna apa? Merah. Gelung kedua warna apa? Gelung ketiga ni warna gold. Gold. Gelung keempat ni warna gold juga. Okey. Jadi kalau kat sini kalau kita lihat warna gold ni membawa nilai perkali adalah pada perkali minus 1. Jadi gold ni adalah pada perkali nilai minus 1. Okey. Dan kalau kita tengok pada dia punya turutan ni, jadi 10 kali minus 1 sini jadi sini akan jadi minus 1. Okey, jadi yang ini kali dengan 10 kali tolak 1, dapat nilai dia lah. Dan kalau kita lihat dia punya bacaan, jadi kalau minus 1 katalah yang ini 10 minus 1 dapatlah dalam nilai ohm yang paling rendah. Okey. Saya tak beritahulah nilai yang berapa kan, dia kira sendiri. Dan kita kembali semula kepada kita punya multimeter. Okey. Dan ni sebenarnya tengok julat tengok julat. Julat tadi kalau kita lihat pada asalnya adalah pada kali 100. Jadi kalau kali 100 letak dalam unit ohm kecil, bukan 100 ohm. Jadi dia tidaklah sesuai sangat. Okey. Jadi sebagai contoh, katalah saya tak ubah saya tak ubah yang ni. Saya tak ubah, saya masih gunakan, saya masukkan yang ini. Yang nilai perintah yang baru tadi yang baru kita tengok tadi. Sebab ni dah buat zero ohm adjustment, jadi tak akan ada masalah lah. Jadi kalau kita dah buat zero ohm adjustment tadi, sini kita dah pasti dia berada pada kosong. Okey. Kalau kita sambung di sini, kalau tengok di sini nilai yang kita dah sambung ni. Okey. Okey, nilai yang kita dah sambung ni, kalau tengok dia hampir kosong. Kenapa? Pasal nilai ni memang hampir kurang daripada 10 ohm. Okey, kalau kita tengok ni hampir kosong betul Kita cabut jadi julat ni tidak sesuai. Julat yang kali 100 tak sesuai lah. Kali 10 pun tak sesuai. Katalah yang tadi 10 kali 10 tolak 1. Jadi nilai tu lebih kurang pada 1 ohm. Kalau 99 kali dengan 10 tolak 1, nilai paling tinggi adalah 9.9 ohm. Jadi julat yang paling sesuai lah pada kali 1. Dan kita juga kena buat pelarasan nilai 0 ohm semula untuk mendapat bacaan yang lebih tepat. Okey. Kita adjust pada 0 ohm dan kita ukur semula dia punya nilai rintangan. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, perkali kita di sini adalah ini. Kali kita adalah pada kali 1. Okey. Kali 1. Jadi kalau kita tengok, ni cara kita ukur. Kali kita adalah kali 1. Okey, jadi saya akan zoom pada dia punya bacaan bacaan pada kita punya multimeter. Okey, nilai bacaan kita adalah pada inilah. Jadi berapa bacaannya ni? Ni kosong. Habis saya bagikan dia stabil stabil dulu. Okey. Jadi sekejap bagi dia stabil.
bacaan ni terlalu rendah jadi sebab tu dia kadang-kadang connection tu tak berapa lekat. Okey, jadi dia antara sinilah. Okey, jadi kita akan dapat lebih kurang pada sini. Pada nilai berapa? Okey, kita ambil dari sini lah. Jadi kita bacaan kita daripada 0 sampai nilai ni antara 5 sampailah 6. Okey, sampai 7 ni. Okey. Jadi katalah bacaan ni sekarang pada 7 kali dengan 1 dapatlah 7. Contoh yang tu. Jadi awak boleh pilih mana-mana bacaan yang awak boleh nak ambil lah. Antara sampai daripada 5 sampailah 7 tadi Jadi bacaan kita kosong. Ini dalam bacaan jarum kita lebih kurang sekarang ni pada 5.5. Okey, jadi 5.5 kali 1 dapatlah 5.5. Itu sebagai contoh. Okey. Jadi awak boleh ambil bacaan mana-mana julat tadilah antara 5 sampai 7 tadi. Dan kiralah dia punya ini dia punya rated value berapa berdasarkan color code ni. Emitter position yang saya tunjuk tadi, awak kena letak nilai dia tadi, dan juga dia punya multiplier. Okay, jadi kita pergi pada contoh perintang yang terakhir, iaitu perintang yang ini, yang terakhir. Jadi ni awak kena baca lah, kena baca berapakah dia punya color code. Jadi ini adalah perintah terakhir kita. Ini perintah terakhir adalah warna ini. Okey. Jadi kalau kita lihat, mula ni warna apa? Warna coklat, warna hitam. Yang D ni warna kuning. Ni yellow. Okey. Maaf, bukan D, C tu warna kuning. A warna coklat, B warna hitam, C tu warna kuning. Dan dapatkan dia punya rated value. Rated value berapa? Okey, dan kalau kita tengok pada perkali ni, ini, jadi C ni kalau tengok kuning adalah pada kali 4 kali 4. Jadi apa-apa kalau kali 4 akan dapat lebih kurang dalam kosong belakang tu ada 4. Okey. Jadi dalam julat K lah, K yang agak tinggi. Okey. Jadi kalau kita lihat kepada kita punya multimeter ni, kembali semula pada yang ini. Okay, kalau kita kembali semula pada kita punya multimeter yang di sini. Okey. Kalau kita lihat di sini kali 1, tapi kita punya perintang tadi, yang ini. Ini dia nilai itu adalah dalam K, nilai K kilo ohm. Jadi kalau kali 10 pun maksimum sini 500 kali 10 dapatlah 5K. Kalau 100 kali dengan 500 ni maksimum ni adalah 50K. Tapi kalau kita nak baca tadi, apa yang saya dah terangkan pada awal-awal tadi, jadi bacaan kita kenalah pada hampir pada full scale di sini, ataupun paling maksimum pun pada 50% daripada full scale. Jadi kalau 20 kali dengan tadi 10 dapatlah 2K paling maksimum. Jadi kita akan letak pada 100. Okey. Jadi 100 kali dengan 20 di sini kita akan dapat lebih kurang 20K paling maksimum. Yang paling maksimum dan juga paling efektif. Okey, jadi kita cuba dulu Kita cuba dulu yang ini. Jadi sebelum buat apa-apa pengukuran, kalau kita tukar kita punya julat, kita perlu buat calibration. Di sinilah calibration Nampak calibration dah lari. Kita adjust balik pada 0. Okey.
dan kita masukkan kita punya perintang tadi. Okey. Ini yang saya dah sambungkan. Okey, dan bacaan kita kalau tengok di sini, bacaan kita yang di sini, kalau kita lihat balik, okey, dia berada pada yang sini. Kalau tengok sini 1K kali dengan 100 dapatlah 100K. Tapi bacaan kita kalau boleh berada pada full scale di sinilah kalau boleh. Jadi yang ni, jadi julat ni tidak sesuai lah untuk dapat bacaan yang paling efektif. Okey, jadi apa yang kita perlu buat? Sama macam sebelum ini. Okey. Kita buka ni dulu. Kita buka dulu ya. Kita tukar pada julat 1K. Dan kita buat pelarasan pada 0 ohm. Okey. Okey, dah kita laraskan ni dah betul lah pada 0 ohm ya. Dan kita masukkan balik nilai perintang tadi di sini. Okey. Dan kalau kita lihat sekarang julat kita adalah pada 1K. Jadi kalau kita tengok bacaan kita ni, dia hampir-hampir 100. Okey, 50, 60, 70, 80, 90, 95, lebih kurang 98. Jadi 98 kali dengan 1K dapatlah 98K. Jadi kita akan ambil nilai yang ni lah. Dia hampir pada 100 tapi belum 100 lagi. Okey, jadi itulah 3 perintang yang awak kena ukur. Jadi kita ada 3 perintang. Jadi masukkan bacaan rated di berapa dan bacaan yang kita dah ukur tadi berapa dalam jadual. Okey, dan kita akan sambung lagi nanti untuk aktiviti yang ketiga.